So let's look at question number 2. Find the range values of x which satisfy the following inequalities. Okay, so kita ada x plus 1 over x minus 3 less than 0. Lepas tu kita ada soalan x greater than equals to 1 over x. Kemudian kita ada 1 over x plus 1 less than or equals to 1 over 2 minus x. Then kita ada 4 over x minus 2 greater than x plus 1. Dia adalah satu fraction di mana denominatornya, kita tengok denominator saja. Denominatornya mengandungi x. Okay? Jadi, bear in your mind, rational inequalities adalah satu inequalities yang mengandungi fraction dan denominatornya mengandungi x. Contoh, 1 over ax tambah b greater than 0. Okay? Ataupun ax plus b over cx plus d greater than 0. Okay, it doesn't matter lah bentuk dia macam ni ataupun macam ni, asalkan denominatornya mengandungi x. Ini ada x, dia adalah rational inequalities. So how to solve this? Okay, so kita akan guna method yang satu saja, iaitu table of sign. So kita nak solvekan dia hanya menggunakan table of sign. Okay, so untuk kita nak buat rational inequality, sama juga macam tadi, x di sebelah kiri dan 0 di sebelah kanan. Maksudnya kita kena pastikan ni mestilah kosong. Okay, so kita tengok soalan A ni, x plus 1 over x minus 3 less than 0. So ini dah tak perlu buat modification apa-apa. Jadi kita terus direct guna table of sign. So nak guna table of sign mesti kena ada critical number ataupun critical value. So critical value tu adalah nilai x. Okay, jadi saya tahu x plus 1 equals to 0. So x equals to negative 1. So kita tahu denominator ni tak boleh ada 0. Okay, so kita boleh buat macam ni lah. X minus 3 not equals to 0. So X not equals to 3. Okay, aim kita adalah untuk kita nak dapatkan nilai ni sahaja. Jadi lepas kita dapat nilai critical ni, critical number ni, dan kita buat real number line, which is this one adalah negative 1, this one adalah 3. Kemudian kita tarik saja untuk jadikan dia sebagai table. Okay, so sini adalah range di antara negatif infinity hingga ke negatif 1. Open atau close, tengok pada sini. Okay, so dia akan jadi sini open. Okay, kemudian negatif 1, 3, open 3 to infinity. Okay, kemudian kita ada test value. Test value adalah apa-apa nilai yang daripada negatif infinity hingga ke negatif 1. So let's say I just got negatif 2. Okay, pilih je nombor apa pun asalkan dalam nilai negatif infinity hingga ke negatif 1 dalam range ini. Kemudian pilih nilai dalam range negatif 1 hingga ke 3. Apa-apa saja, contohnya kosong. Okay, kemudian 3 hingga ke infinity, mungkin 4. Okay, saya pilih whole number je yang senang, sebab saya aimnya adalah untuk nak test x plus 1. Nak testkan nilai ni masuk ke dalam x plus 1, masuk ke dalam x minus 3. Okay, sebab saya nak tahu towards the end of the day, x plus 1 over x minus 3 ni, manakah set-set ini antara ni, set 1, 2, 3. So antara set-set ini yang akan memberikan jawapan saya less than. Okay, yang akan memberikan inequality saya less than 0. Itu je aimnya. Okay, so saya pun masukkan negatif 2 tambah 1, negatif 1. So saya tahu saya nak sign dia saja, iaitu negatif. 0 plus 1, positive 1, which is positive. 4 plus 1 is 5, which is positive. Okay, kita hanya ambil sign dia sahaja. Kemudian negative 2 minus 3, negative 5, which is negative. 0 minus 3, which is negative 3, which is negative. 4 minus 3, which is 1, which is positive. Okay, kemudian kita buatlah negative divide by negative, dapat positive. Positive divide by negative, negative. Positive divide by positive, positive. Okay, jadi kita tahu ada satu saja nilai yang membuatkan dia less than 0. Okay, so satu set saja, iaitu this one lah. Okay, so kita bulatkan, kita nak yang ni, kawasan ni. Jadi solution set kita adalah x di antara negative 1 dan 3.
ataupun kita boleh buat dalam interval form x is an element of negative 1, 2, 3. Kemudian kita tengok pula untuk B. Sini, x minus 1 over x greater than or equals to 0. Okay, kemudian kita nampak dia adalah fraction dan saya kena samakan penyebut dia dahulu. So, saya tahu sini jadi x squared minus 1 over x greater than or equals to 0. Turns out, dekat atas ni adalah kuadratik. Jadi, saya kena faktorkan dia. Okay, saya guna factorization. So, dia akan jadi sini x minus 1 times x plus 1 over x greater or equals to 0. Okay, so bila saya dah dapat faktor-faktor ini, then saya nak kena cari critical value dia. Sebab saya nak guna table of sign kan? Alright. So, kita pun list out critical value. Ataupun critical number. So, macam mana kita nak tahu? Kita tengok je dekat dalam faktor ni. So, saya ada x minus 1 equals to 0. X plus 1 equals to 0. Okay. Tapi saya tahu kat denominator saya ni tak boleh kosong. Okay. Kita kena ingat denominator tak boleh kosong. Jadi, saya terpaksa tulis kat sini. X cannot be equals to 0. Okay. Kemudian saya cari faktor dia. So, x equals to 1. Sini x equals to negative 1. Dan sini adalah x not equals to 0. So, sebenarnya saya perlukan ini sahaja. Ini critical numbernya. Saya perlukan itu sahaja. Sebab saya nak letak dalam table of sign saya. Okay. Jadi, kita pun letaklah dalam real number line macam ni. Saya mulakan dengan negative 1, 0 dan 1. Kemudian kita tarik dia. Jadikan satu table. Okay, so ini adalah kawasan yang negative infinity to negative 1. Okay, so saya tahu infinity is always open. Tapi untuk negative 1, saya tak tahu dia open atau close. Jadi, kita tengok dekat atas. Okay, so dia greater than or equal. Maksudnya, saya boleh close. Sini close. Okay, so negative 1, close. Kosong. Okay, kosong ni kita tengok. Boleh tak kalau saya dapat exact 0? Tak boleh kan? Jadi, sebab itulah saya kena open. Okay, kerana denominator tak boleh kosong. Jadi, kat bawah ni sentiasa open walaupun dekat sini close. Okay, ingat situ. Kat denominator sentiasa open walaupun close inequality. Okay, so walaupun kita ada close inequality, bawah dia ataupun denominator dia sentiasa open. Okay, jadi sini open 0, 1, close. So, 1 to infinity. Okay, after saya dah dapatkan range value of x ini, then saya nak cari test value. Okay, so saya pilihlah apa-apa value di antara negative infinity hingga ke negative 1. Mungkin saya ambil negative 2. Okay, so saya nak cari di antara negative 1 hingga ke 0. Mungkin jadi negative 0.1. Okay. Di antara 0 hingga 1, mungkin half. 0.5, okay. Ataupun 1 hingga ke infinity, mungkin saya ambil 2. Okay. So, yang untuk yang kawasan ini dengan kawasan ini, saya tak boleh nak buat apalah. Saya terpaksa ambil point. Sebab dia tak ada banyak sangat nilai di antara negative 1 hingga ke 0. Tak ada whole number. Okay. Jadi, sebab tu saya kena ambil yang point yang terdekat lah. Okay. Point yang senang. Okay. Jadi, saya kena masukkan dalam, testkan dalam x minus 1. So, saya nak testkan dalam x plus 1. Kemudian saya nak testkan dalam x. Then barulah saya nak testkan dalam x minus 1 times x plus 1 over x. Okay? Alright, so aimnya kita hanya testkan dekat sini, sini, sini je. Okay, so kita masukkan negative 2, tolak 1 jadi negative 3, which is negative. Negative 0.1, tolak 1. So, dia jadi negative 1.1, which is negative juga. Kemudian half 0.5 minus 1, which is negative 0.5, which is negative. 2 minus 1, which is positive 1. So, positive. Okay, saya hanya ambil sign dia sahaja. Okay, nombor tu saya tak kisah. Okay, kemudian negative 2 plus 1, negative 1, which is negative. Negative 0.1 plus 1, which is 0.9, which is positive. 0.5 plus 1, which is 1.5, positive. 2 plus 1, which is 3, positive. Okay, kemudian saya ada sini x sahaja, which is negative, negative, positive, positive. Okay, then baru saya buat ni. X minus 1 times x plus 1 divide by negative, darat negative dapat positive. So, positive divide by negative, negative.
Okay, negatif darab positif, negatif, negatif bahagi negatif, positif. Negatif darab positif, negatif, negatif divide by positif, negatif. Positif darab positif, positif, positif divide by positif is positif. Okay, macam mana saya buat ni, saya tengok kat sini. Okay, so ni sini x minus 1 darab dengan x plus 1 over x. Okay, alright. So sekarang saya tengoklah apa yang saya nak. Okay, so saya nak x minus 1 times x plus 1 over x greater than or equals to 0. So saya nak yang positif. Jadi saya tandalah kawasan yang positif, iaitu ini dan ini. Kita pun tulislah solution set dia. So dia adalah di antara negatif 1, 0 ataupun x greater than or equals to 1. So ini dalam bentuk solution set. Okay, ataupun awak boleh tulis dalam bentuk interval form, iaitu negatif 1, 0 union 1 to infinity. Kemudian kita tengok soalan C ni. Saya ada 1 over x plus 1 less than or equals to 1 over 2 minus x. Ni kena bawa pergi sebelah kanan. So dia akan jadi macam ni lah. 1 over x plus 1 minus 1 over 2 minus x less than or equals to 0. Okay, so kita kena samakan penyebut untuk fraction ini. So dia akan jadi 2 minus x minus x plus 1 over x plus 1 times 2 minus x less than or equals to 0. Okay, so saya cuba simplifikan yang di atas ni, iaitu numerator dia. So dia jadi 2 tolak 1, which is 1, negative x tolak x. So jadi negative 2x over x plus 1 times 2 minus x less than or equals to 0. Okay, then apa yang saya buat adalah saya cari critical value. So di mana yang kat atas ni sentiasa equals to 0, yang kat bawah ni cannot be equals to 0. So jadi 1 minus 2x equals to 0, x plus 1 cannot be equals to 0, 2 minus x cannot be equal to 0. Okay, ingat MD adalah untuk nak cari critical number sahaja. Okay, so jadi sini x sama juga dengan 1 over 2. Kemudian x cannot be equals to negative 1. Sini pula x cannot be equals to 2. After awak dah tahu critical numbernya, jadi buatlah real number line ni. Okay, tempatkan dia. Sini negative 1, sini half, sini 2. Then awak jadikan dia dalam bentuk table. Okay, so dekat sini adalah negative infinity up to negative 1. Then awak tengok negative 1 tu duduk kat denominator ke ataupun numerator. So awak tengok sini, kan, negative 1 datang daripada x plus 1. Jadi kena open. Okay, kemudian negative 1 to half. So tengok half ni duduk dekat denominator ke numerator. So kita tengok dia dekat numerator, jadi dia ada close. Sini close. Okay, so half close 2. 2 ni tengok dia duduk dekat numerator ke denominator. Dia duduk dekat denominator, which is kena open. Sini open. So 2 tu infinity. Okay, ni awak kena berfikir sikit lah. Okay, alright, so now cari test value. Apa-apa nilai sahaja di antara negatif infinity hingga ke negatif 1, mungkin negatif 2. Daripada negatif 1 hingga ke half, which is 0. Daripada 0.5 hingga ke 2, mungkin saya ambil 1. Okay, daripada 2 hingga ke infinity, mungkin saya ambil 3. Okay, so pilih-pilih je lah nombor kan di antara ini. Dan jangan salah pilih lah. Kalau awak salah pilih lagi, semua salah. Okay, so kita nak testkan ke dalam 1 minus 2x. Kemudian kita nak testkan dalam x plus 1. Kita nak testkan dalam faktor-faktor yang kita buat tadi, 2 minus x. Okay, so last kali adalah 1 minus 2x over x plus 1 times 2 minus x. Okay, so ingat kita nak sign dia sahaja, kita tak kisah nilai dia berapa. So 1 tolak 2 darab negatif 2. So 2 darab negatif 2 adalah negatif 4, which is negatif-negatif dapat positif. So 1 plus 4 is 5, which is positif. So guna kalkulator je lah senang. Okay, so 1 tolak 0, which is 1, which is positif. 1 tolak 2, which is negatif 1, which is negatif. Kemudian 1 tolak 6, which is negatif. Okay, kemudian negatif 2 plus 1, negatif. 0 plus 1, positif. Positif, positif. Kemudian negatif 2, 2 tambah 2, which is positive. 2 minus 0, which is positive.
2 minus 1 which is positive, 2 minus 3 which is negative. Okay, then awak tengok 1 tolak 2x positif kan? So positive divide by x plus 1 ni negative. Negative darab positive which is negative lah. So positive divide by negative dapat negative. Okay, so sini dapat positive, sini negative, sini positive. Okay, then awak tengok dekat sini, saya nak kawasan dia yang less than. So bila less than maksudnya dia nak negative, which is saya bulat lah yang saya nak sini. Okay, ini solution set yang saya nak. Okay, then teruslah nilai dia berapa. In solution set, so saya dapat x is less than negative 1 or x is between half and 2. Okay, so kalau dalam bentuk interval form, so x is an element of negative infinity to negative 1 union half and 2. Then awak tengok soalan yang terakhir ini, D. 4 over x minus 2 greater than x plus 1. Seperti tadi, saya kena bawa x plus 1 ni pergi ke sebelah. So, D adalah 4 over x minus 2 minus x plus 1 greater than 0. Dan samakan penyebut kat sini. So, dia akan jadi 4 minus x plus 1 times x minus 2 over x minus 2 greater than 0. Simplifikan expansion ni. So dia jadi 4 minus x times x, x squared, x times negative 2, negative 2x plus x minus 2. Okay, over x minus 2 greater than 0. Then simplify lagi. So dia akan jadi sini 4 minus x squared, negative, negative dapat positive. So jadi positive 2x, negative times positive x which is negative x, negative negative dapat positive 2 over x minus 2 greater than 0. Simplify lagi. So saya dapat sini negative x squared, 2 tolak 1 positive x, 4 plus 2 is 6. Okay, kalau kita tengok dekat sini, atas ni kuadratik. Okay, so kena ingat kuadratik sentiasa pastikan x squared ni positif. Jadi saya kena daratkan everything dengan negatif so that dia akan jadi positif x squared. So sini akan jadi x squared minus x minus 6 over x minus 2 less than 0. Okay, sebab saya dah darat dengan negatif, jadi sign dia bertukar. Saya hanya daratkan dekat atas ini sahaja. Okay, ha. So yang kat bawah ni tak effect pun, sebabnya fraction sama je. Contohnya 1 over negative A sama juga dengan negative 1 over A sama juga dengan negative 1 over A. Okay, so saya guna ini. Okay, so negative tu saya daratkan ke atas saja. Okay, aim ni hanyalah untuk nak pastikan negative x squared ni bertukar menjadi positif. Okay, so dia jadi x minus 3 dan x plus 2 over x minus 2 less than 0. Cari critical value dia. So x minus 3 equals to 0, x plus 2 equals to 0, tapi denominator tak boleh jadi 0. So x minus 2 not equal to 0. So means that x equals to 3, x equals to negative 2 dan x cannot be equals to 2. Then masukkan dalam number line ni, negative 2, 2, 3. Then tarik, jadikan dia sebagai satu jadual. Okay, so kat sini adalah negative infinity to negative 2. So sini tak ada masalah sebab dekat sini open. So it means that semua nilai ni open. Jadi this one open, ni senang. Okay, yang susahnya kalau kat atas ni ikut ada equal. So kita takut dia close kan. Okay, kalau dia open semua, semua open, tak ada masalah. Okay, so now sini test value. So apa-apa nilai yang dalam set ini, daripada negative infinity hingga ke negative 2, mungkin saya ambil negative 3. Daripada negative 2 hingga ke 2, mungkin saya ambil 0. Daripada 2 hingga ke 3, mungkin saya ambil 2.5. Daripada 3 hingga ke infinity, mungkin saya ambil 4. Okay, then saya nak substitutekan masuk dalam x minus 3, kemudian x plus 2, kemudian x minus 2. So
So dia akan jadi x minus 3 times x plus 2 over x minus 2. Kita tengok negatif 3 tolak 3 negatif. 0 tolak 3 negatif. 2.5 minus 3 negatif. 4 minus 3 is positive. Kemudian negatif 3 plus 2 negatif. 0 plus 2 positive. Okay. 2.5 plus 2 positive. 4 plus 2 positive. Negatif 3 minus 2 negatif. 0 minus 2 negatif. 2.5 minus 2 positive. 4 minus 2 positive. Okay, then kita tengoklah dekat sini. Sini negatif. So negatif, negatif, positive divide by negative, which is negative. So negative, positive, negative, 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 positive. Negative, positive, negative, negative, positive, negative, positive. Okay, so saya nak yang mana? Okay, so saya nak yang less than, which is negative. Okay, so saya pilih saya nak yang negative, this one. Okay, jadi solution set saya adalah x is less than negative 2 ataupun x is between 2 and 3. Okay, ataupun kalau dalam bentuk interval form, dia akan jadi negative infinity to negative 2 union 2 to 3. Okay, that's all.